gunakan, manfaatkan masa sikit, masa yang sedikit yang kita ada ni untuk kita jadikan dia raudah ilmu. Mudah-mudahan pahala bulan Ramadan ni akan digandakan, dan kita dapat tambah baik, gandakan kebaikan kita dari masa ke semasa. Tuan-tuan dan puan-puan, kita dah selepas pertengahan dah ni, kita bila dah hujung kita mula bercakap pasal nuzul Quran, kita bercakap pasal Lailatul Qadar, dan untuk hari ni, untuk petang ni kita sentuh sikit pasal Quran. Bukan pasal nuzul Quran tu, pasal Quran dan kehidupan kita, terutamanya di bulan Ramadan. Quran ni yang pertama bila diturunkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala, Allah kata, ya ayuhan nas qad ja'atkum mau'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Ada surah ni, surah Yusuf ayat 57. Allah bagi tahu nombor satu, Quran sebagai peringatan. Sebab bila Allah turunkan Quran, Allah kena sentiasa peringatkan kita, sebab kita ni lupa. Dia ada peringatan dalam tu. Kemudian wa shifaa'un lima fis sudur, dan dia adalah penawar. Dia boleh jadi penawar. Sebab itu kita gunakan Quran ini juga untuk penawar, untuk syifa, ayat-ayat syifa dan sebagainya, terutama penyakit dalaman kita. Dalam Quran tu ada kandungan-kandungan doa-doa yang menjadi penyegar, penawar kepada penyakit-penyakit dalaman kita. Dan yang ketiga, Allah sebut dalam ayat ini, wa hudan wa rahmatun lil mu'minin, dan dia adalah petunjuk. Dia adalah manual instruction untuk orang beriman. Sebab kita diciptakan oleh pencipta kita. Allah cipta kita sebagai produk dia. Kemudian setiap produk mesti ada manual operation. Komputer dikeluarkan oleh Acer, contoh. Dan dia akan ada buku manual operation daripada Acer. Kalau kita guna beli laptop tapi kita guna buku manual peti ais, teruklah kita, sebab kita akan sumbat semua ikan sayur semua dalam peti ais kita. Ataupun kita guna peti ais, kita beli peti ais, kita guna manual operation untuk mesin basuh, pun teruk juga. Sebab itu kena manual operasi yang betul. Manusia Quran, barulah manusia ni akan jadi beroperasi, berfungsi cara baik dan tahan lama. Kalau tidak dia meletup, kalau tidak dia akan hang, dia akan rosak cepat dan sebagainya. Sebab itu kena ikut. Tuan-tuan dan puan-puan, Al-Quran diturunkan untuk kita amalkan, untuk kita guna dalam kehidupan. Sebab ada orang dia baca saja, ada orang dia hafal saja, ada orang dia kaji tinggi lagi, ada orang dia amalkan. Dia kalau boleh sampai ke peringkat praktik apa yang ada dalam Quran, itu cantik. Sebab bila Siti Aisyah ditanya oleh sahabat tentang Rasulullah, bagaimana akhlak Rasulullah, bagaimana cara hidup, sikap Rasulullah, Siti Aisyah kata, akhlak Rasulullah itu adalah akhlak Al-Quran. Al-Quran bergerak. Itu kalau kita boleh sampai ke tahap tu, itu tahap yang paling tinggi, paling terbaik. Tapi sebenarnya Al-Quran ni dari satu sudut yang lain, bukan setakat amal, baca, praktis, kaji, ataupun hafal, tapi tengok saja pun dapat pahala. Ini satu sudut yang lain. Jangan kita duduk bermimpi ataupun cita-cita kita nak tengok saja. Sebab kita kalau boleh nak sampai ke tahap amalan, kajian, amalan, tadabbur Al-Quran. Tapi kalau tak tengok pun tak, maknanya teruk sangat, kelakar sangat kita. Nampak macam tak endah langsung, ataupun rugi sangat-sangat. Sebab Quran ni tengok saja pun dapat pahala. Jadi kalau yang tak pernah tengoklah dulu kalau peringkat-peringkat yang rendah lah. Sebab itu berkait pula dengan Ramadan, Al-Quran ini digandakan bila kita baca. Cantik. Siapa yang tak baca nampak macam tak cerdik. Sebab rugi. Satu ayat itu digandakan 10. Maknanya sama, kita baca 10 kali. Rugilah. Dan Nabi kata, aku tidak katakan alif lam mim itu satu ayat, tapi alif itu satu ayat, lam itu satu, alif itu satu huruf, lam itu satu huruf, dan mim itu satu huruf. Aku tidak katakan alif lam mim itu satu huruf. Sebab dia pahala dia tu berganda banyak setiap huruf. Dan insya-Allah sama-samalah kita baca. Kalau boleh kita biasakan diri kita setiap hari khatam lah, kalau boleh. Kalau boleh khatam setiap hari. Kalau tak boleh, satu juzuk satu hari. Tak boleh satu lai satu hari. Tak boleh juga satu ayat satu hari. Paling tidak, paling teruk, paling kelakar satu huruf. Tu kelakar. Jangan baca satu huruf. Tak jadi, tak bunyi Quran nanti. Tapi sebenarnya pahala tu
dapat kalau dah teruk sangat. Nampak macam kelakar, tapi kalau tak buat lagi kelakar. Kita cek kita. Sebab itu kalau tak boleh bacalah surah-surah pendek. Qul huwallah. Tak ingat inna a'tayna. Tak ingat juga satu ayat yang saya rasa semua orang ingat. Tiap-tiap hari baca inna lillah wa inna ilaihi raji'un. Itu pun ayat juga sebenarnya, tapi janganlah. Bacalah ayat-ayat lain. Banyak ayat-ayat Quran. Kita paling tidak pun kita tahu beberapa ayat Quran, terutama ayat-ayat yang dibawa dalam solat. Jom kita raikan, kita gandakan amalan kita. Paling tidak level baca. Tengok, baca 2 pahala dah. Kemudian kalau hafal cantik, kalau kaji lagi cantik, baca tafsiran, tadabbur. Kalau kita tambah lagi pada amal, bila dah tahu intipati dia, kita amalkan cantik. Ini adalah cara kita berteman dengan Al-Quran. Tuan-tuan dan puan-puan, sebelum kita tutup Raudhah Ilmu petang ni, saya nak sebut satu ibrah yang kita boleh ambil dalam suasana PKP kita sekarang. Kita terkurung. Kita rasa terkurung, tak bebas ke mana-mana, tak boleh jumpa orang, tak boleh ke sana ke sini. Kita lupa. Quran tak ke mana-mana. Quran ada sebelah kita. Quran, setiap rumah ada Quran. Kalau tak ada, dalam handphone boleh download sekarang. Dan satu masa kita perlu ingat, kita perlu imbas waktu kita berada terkurung dalam alam barzakh nanti, di dalam kubur nanti. Waktu tu kita sangat-sangat perlukan Quran untuk teman kita. Tapi sebab di dunia kita tak setia dengan Quran, Quran pun tak berapa nak ingat kita bila kita perlu nanti. So terkurung tu lebih kurang, tapi kita ingat di kubur, di barzah nanti, terkurung kita berbeza dengan terkurung sekarang. Waktu tu hanya Quran saja yang boleh datang teman kita, kata Nabi. Sebab itu kita berbaiklah dengan Al-Quran sekarang. Mudah-mudahan di alam barzakh nanti, dalam kubur nanti, Al-Quran akan datang pada kita sebagai teman yang banyak sebenarnya menenangkan kita dalam di dunia, di alam barzakh tu. Kita tak ada harapan lain kecuali Al-Quran yang boleh, yang dibenarkan Allah untuk menemani kita. InsyaAllah tuan-tuan dan puan-puan, sikit tapi boleh memotivasikan kita untuk cek balik. Kalau ada tertinggal baca Quran selepas ni, kita baca balik, kita betulkan baliklah. Mudah-mudahan setiap hari atau setiap masa, sepanjang masa kita bersama, setia dengan Al-Quran sebagai manual operasi kita, sebagai bahan bacaan kita, dan sebagai teman yang akan setia di dalam kubur bersama kita nanti. Terima kasih sekali lagi. Teruskan bersama dengan Tazkirah Santai Online, Planet Mahir, gedung ilmu online anda. InsyaAllah kita dapat sama-sama manfaatkan apa yang baik. Salah silap saya, jangan ambil hati. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.